Hai semua, kita kembali lagi dalam Rasa Flix. Hari ni kita nak tunjukkan cara membuat mousse coklat. Mousse coklat yang kita nak buat ni hanya menggunakan 5 bahan je. Yang penting tak perlu guna telur pun. Rasanya pula seakan-akan aiskrim. Sedap kan? Jomlah kita buat. Sediakan 250 gram krim putah bukan tenusu dan pukul krim putah tersebut dengan menggunakan mixer sehinggalah naik kembang 2 kali ganda. Korang pukul sampai bertanduk dan jangan terlebih pukul pula. Sejukkan seketika di dalam peti sejuk. Dengan menggunakan double boiler, korang cairkan 100 gram coklat gelap. Korang kacau-kacau sedikit dengan menggunakan spatula supaya coklat tu cepat cair. Bila dah cukup cair, korang tambahkan pula 50 ml krim putah tenusu. Teruskan mengacau sampailah campuran coklat tu sekata. Tutupkan api dan biarkan seketika. Campurkan separuh dari krim putah bukan tenusu yang telah dipukul tadi ke dalam campuran coklat. Kacau campuran tersebut sehinggalah sebati. Masukkan baki krim putah bukan tenusu tadi ke dalam piping bag. Jangan lupa untuk padatkan dan pulaskan untuk menutup piping bag. Lakukan perkara yang sama kepada campuran coklat dengan menggunakan piping bag yang berlainan. Masukkan 100 gram biskut Oreo yang telah dihancurkan ke dalam cawan atau gelas yang jernih. Teruskan dengan paip krim putah bukan tenusu. Tambahkan lapisan serdak biskut Oreo. Dan paipkan pula krim putah coklat. Sekarang taburkan 80 gram chip coklat ke atas lapisan coklat. Korang teruskan memaip kedua-dua campuran secara berselang-seli sehingga membentuk lapisan coklat mousse. Untuk lapisan teratas, korang bolehlah paipkan mengikut kreativiti sendiri. Nak tambahkan sedap biskut Oreo pun boleh, nak tambahkan chip coklat pun okey je. Mousse coklat kita is done. Sejukkan dulu tau sebelum makan baru terasa. Good luck semua.